YB Ngakoming, Timbaland Speaker Parlimen Malaysia untuk memberi ucapan. 接着下来，我邀请尼可敏同志来为我们讲几句话。 Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis. Salam sejahtera. Salam Malaysia Baru. Malai Wanakam. Kewai Rantau de Siang Ching Fulau, Siang Di Jemai. Dajah Wan Shang Hau. Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Malam ini Rantau bangkit. Inilah saat-saat kita menunjukkan kuasa rakyat. Kuasa rakyat menolak politik penyamun. Menolak politik pekaman, meningkatkan semangat kemalaysiaan bersama harapan. Yang lain saya mungkin tak tahu, tapi saya tahu apa yang berlaku di parlimen. Malam ini kita perlu menghantar satu mesej yang cukup penting sekali. Malaysia baru, kita perlukan politik yang bersih, ahli politik yang bersih dan tolak politik yang kotor. Yang bersih bermaksud calon yang berani isytiharkan harta seperti Dr. Sri Ram. Kita hanya pilih calon yang isytiharkan harta kerana kita nak tolak rasuah, nak tolak politik wang. Di bawah Pakatan Harapan sekarang Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pun kena isytiharkan harta. Timbalan Perdana Menteri pun isytiharkan harta. Dato' Sri Anwar Ibrahim pun isytiharkan harta. Betul? Mengapa Mak Hassan tak nak isytiharkan harta? Ada udang di sebalik batu? Atau ada ketam di sebalik batu? Tuan-tuan dan puan-puan semua cukup faham sekali. Saya nak Mak Hassan tunjukkan kepada, tadi saya pergi rantau tengok, masih lagi banyak rumah-rumah kampung yang cukup daif. Masih lagi ramai rakyat-rakyat kampung yang berpendapatan rendah miskin. Betul? Tapi Mak Hassan ada apartmen 10 juta di London. Mengapa dia tak jemput aneh pergi duduk sana? Jika duit dia bersih bukan duit haram, mengapa dia tak berani hantar duit menerusi Bank Bumi Putra, CIMB, Bank China India Melayu, Bangali Bank? Dia hantar dengan pengurut wang. Kita tahu ini adalah tidak halal. Salah di sisi undang-undang. Ini dia punya pasal. Tapi kita rakyat berhak mendapat seorang wakil rakyat yang bersih dan penuh accountability. Betul? Tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara-saudari semua di rantau ini. Pada tahun lepas masa pilihan raya umum, sebenarnya di Dun Rantau, kita ikut undi parlimen. Pakatan Harapan menang tipis 400 undi. Kerana keberanian pengundi di rantau, kita selamatkan negara dari tangan penyamun Najib Razak. Betul? Oleh kerana itu, kali ini kita perlu kekalkan momentum tersebut. Jangan kita ghostan. Lori tak nak ghostan. Mesti we have to move forward from 509. Sampai ke PIU ke-15. Kekalkan harapan untuk setiap anak Malaysia. Di negara kita ada pelbagai institusi yang cukup penting. Malam ini saya nak laporkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, khususnya kawan-kawan kita dari masyarakat Islam dan Melayu yang dikasihi. Pagi ini hari yang bersejarah. Dua institusi penting. Satu tabung haji, satu felda.
Dua-dua ini dulu dianggap sebagai angsa yang boleh menetas telur emas, di mana rakyat boleh dapat manfaat daripada tabung haji dan juga felda. Betul? Tapi 5 tahun lepas, 6 tahun lepas, dalam tangan Najib bersama kuncu-kuncu hulu balang dia, tabung haji, felda, dianggap angsa yang boleh menetas telur emas. Angsa itu pun kena disembelih, lepas tu buat kenduri. Telur emas tarak, orang India cakap yilek pucit. Hampir bankrupt. Pagi ini, Menteri Jabatan Agama, Jabatan Perdana Menteri yang menjaga agama Islam, Datuk Seri Mujahid, terpaksa datang ke parlimen buat ministerial statement, penerangan menteri, membuktikan setelah forensic audit yang dibuat oleh juru audit bertauliah yang bebas. Ini bukan juru audit auta punya. Ini juru audit bertauliah yang bebas. Bukan Pakatan Harapan punya. Bebas macam Eng Seng Yang. Mereka dah sah tabung haji kini dengan kerugian, dengan salah urus tadbir, dengan penyelewengan. Kini Kerajaan Pakatan Harapan terpaksa membayar 28 bilion ringgit untuk selamatkan tabung haji. Tuan-tuan dan puan-puan, berapa itu 28 bilion? 1 bilion 1000 juta, pakcik. 28 bilion 28 ribu juta. Bayangkan rantau. Malam ini kita ada 28 ribu orang jutawan. Satu orang saya bagi 1 juta. 28 ribu orang dapat 1 juta. Boleh beratur dari rantau sampai ke Petaling Jaya. Inilah jumlah duit yang terpaksa kita bayar untuk selamatkan tabung haji. Kita budiman dan beriman. Inilah masa kita tegakkan keadilan. Tolak pengemun BN. Betul? Tabung haji macam ini. Felda pun macam ini juga. Felda dulu kita bangga. Peneroka bangga dengan pencapaian kita. Kini oleh kerana salah urus tadbir, penyelewengan, ketirisan. Petang ini tadi, apabila saya mempengerusikan sidang Dewan Rakyat, Menteri Haiwa Ekonomi Dato' Sri Azmin Ali telah membuat pembentangan kertas putih. Mungkin tuan-tuan puan-puan tak faham. Apa itu kertas putih, kertas hijau, kertas biru? Apa itu kertas putih? Mengapa putih? Mengapa tak cakap hitam? Kertas putih, orang Mak Saleh cakap white paper, adalah satu dokumen yang cukup penting. Ia adalah amalan di parlimen. Hanya di parlimen ada white paper. Hanya di parlimen ada kertas putih. Ia adalah apa? Adalah maklumat kritikal yang perlu tindakan segera oleh parlimen. Menteri datang, bukan hari-hari ada white paper. Tahun ini satu kali saja. Hanya isu yang cukup kritikal, isu yang penting, baru ada white paper. Petang ini, menteri datang parlimen, bentangkan tentang keputusan forensic audit yang dibuat sekali lagi oleh juru audit bertauliah setelah 9 bulan. Tahukah tuan-tuan puan-puan, kini kita perlu bayar berapa untuk selamatkan felda? Bukan 100 ribu, bukan 1 juta, bukan 10 juta, bukan 100 juta, bukan 1000 juta, tetapi 6,200 juta ringgit. 6.2 bilion untuk selamatkan felda. Tuan-tuan dan puan-puan, ini semua adalah duit titik peluh. Apabila kita kini, kerajaan baru, apabila minta, kita nak minta buat lampu jalan, kita minta nak buat sekolah, universiti. Banyak kali kita kata tiada peruntukan. Tahukah mengapa tiada peruntukan? Peruntukan dulu memang ada. Bukan tak ada.
Tapi sekarang sudah hilang. Masuk pergi mana? Bukan masuk lubang cacing. Masuk dalam poket. Haha, siapa? Tuan-tuan dan puan-puan semua faham. Betul? Mana, manakala oleh kerana itu. Sama ada tuan-tuan dan puan-puan sayangkan Felda. Sayangkan tabung haji. Marilah kita selamatkan institusi negara berdiri bersama Pakatan Harapan tolak penyamun, tolak pencuri, tolak Barisan Nasional. Ini adalah Malaysia baru. Kita mesti pada perantau ini, this is the time we stand together as Malaysian. Saya ingin memuji Parti Keadilan. Walaupun tahu sekiranya mungkin Keadilan letak calon kaum Melayu, peluang menang mungkin lebih cerah. Tetapi saya ingin melakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan memuji Parti Keadilan kerana membuat keputusan berani letak seorang calon India, kerana Keadilan dan Pakatan Harapan percaya tanpa kira kaum dan agama, kita semua satu keluarga. We are one family. Irregardless of color or creed, we are all Malaysian. Ini adalah politik yang matang. Inilah politik yang kita mahu. Bukan main warna kulit, mainkan fahaman sempit, fanatic extremism. Ini bukan Malaysia. Sebab itu, kita perlu bersatu, mengorak langkah sebagai satu pakatan. Tanpa kira sama ada Cina, Melayu, India, Iban, Kadasan, Dusun, Dayak, kita semua adalah anak Malaysia. Sebab itu, dasar kita, kita membantu sesiapa yang perlukan pertolongan. Tidak melihat warna kulit. Inilah perbezaan Barisan Nasional dengan Pakatan Harapan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tahu Dato' Sri Anwar akan sampai. Oleh kerana itu, izinkan saya ucap sepatah dua kata dalam bahasa Mandarin untuk makcik-pakcik yang kurang fasih dalam bahasa kebangsaan. Kewai, siang cifu lau, tajah wan sang hau. Daisi de bu shen, fei chang de zong yao. Jika se sing Ma Lai Siya, doi jiu Ma Lai Siya de doi jue. Zheng Likang suo de fei chang doi. Daisi bu shen jang jue ding Ma Lai Siya wei lai ze wu nian de zheng zi lu xian. Bai zai yan qian. 我们如果要种族政治神权政治就投给国政，如果我们觉得种族政治我们已经厌倦了种族政治，我们拒绝神权政治，马来西亚摆在眼前只有一条路，就是选择多元中庸开放开明进步的希望联盟，这是我们唯一的生路，也是最后一条出路，我们更加没有回头路，所以 509是一个开始，让我们凝聚力量，传达给全世界，马来西亚人拒绝种族政治，不要巫统，不要回教党。这个补选不会影响政权，再让到这一个城乡区，当然是投给执政党比较有划算嘛，对吗？无论从小我到大我，我看不到有任何的理由，我们需要去投给马哈善。马哈善如果要你的票， 第一，你就要问他为什么你如果你廉洁，为什么你不敢公布财产？首相、副首相、部长全部都必须公布财产，为什么他不敢？第二，他为什么1000万伦敦买豪宅，完全不敢通过银行，必须通过这一个钱币兑换商，知法犯法，罪加一等。第三，你问马哈山的立场，如果是唯吾合作，一旦执政， 会不会实行断资法？会不会实行回教、伊斯兰刑事法？由他来交代。我们相信，马来西亚作为多元宗教、多元种族、多元文化的国度， saya rasa marilah kita berikan tepukan gemuruh kepada Ketua Umum Pakatan Harapan, Ahli Parlimen Pok Dixon yang bermak Dato' Sri Anwar Ibrahim. Reformasi! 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 Reformasi!
Reformasi. Pakatan. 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 Sekali lagi kita berikan tepukan gemuruh sebagai tanda sokongan kepada agenda reformasi. Nah, kami yuk cengang cuy jeli de cangsen wanying Simon cuy kau lingsiu Anwar Ibrahim. Ini bos besar sudah datang. Mungkin saya ini masa saya mengundur diri. Tapi ini bos bukan bosku ah. Ha? Itu bosku kita sudah buang. Ini bos untuk rakyat dia. Kowei. Tanai wo gao su da jia. Jing dian wo men yao cheng zhang gong zheng dang. Gong zheng dang dang ma lai xi ya zheng zi zou xiang fen shui ling zhuan lei dian de shihou. Hen duo ren yi wei zhe yi ci xi meng you qi shi gong zheng dang会屈服于种族政治，而根据肤色遴选候选人。可是我们很高兴看到，这一次安华用行动证明了，公正党西蒙是属于全国人民的政党。我们施政不走种族路线，我们选候选人也不走种族路线，选贤与能，以能力需要照顾全国人民，这就是西蒙的政府。所以各位，摆在眼前还有三天的时间，我们希望大家不要让509改革的浪潮停留在弯道。金马伦、沈文业两场补选，事实上国政的选票没有增加，他能够赢是因为回教党去支持他。在金马伦，他的多数票是3200票。上一次全国大选，他们回教党拿的也是3200票。换一句话说，国政可以胜，就是因为没有三角战，一对一的情况下，回教党支持他。但是大家要相信，这是一个非常危险的趋势。当这个国家凡是只以宗教、以宗教之名行夺利夺权之时，巫统是以种族之名来包庇自己的罪行，全世界最没有水准的政治就是种族政治、神权政治，因为他们没有其他的课题。比如说伊斯兰党管基兰丹，即使我们把他们的石油税还给他们，基兰丹州到今天给回教党管了30年，成为全马最贫穷的州属。去年他们连缴付公务员的薪水都没有钱，最后还要来跟林冠英借8000万才有钱还薪水。我们深美兰州不需要这一些以宗教之名行夺权之势的政党，我们也不需要已经在深州执政60多年了，当然60多年国政留下的烂摊子。我要在这里告诉大家，西门接手马来西亚不是金山银山，我们接手的是一个烂摊子。可是在这短短的一年里面，西门政府日以继夜清理烂摊子，好多收招时各站就留多好多时，我们就日日帮他执屎，希望人民不用吃屎，所以就帮大家执好多屎，执到嗰时一嚿比一嚿大粒。今日早上就200多亿嗰度，苏州市几大之冇？所以这一些，其中我们在短短的一年里面，帮大家省了几百亿。我今晚只是告诉大家几样：第一，经过重新谈判，我们在巴生谷 MRT 跟 LRT 3两个大型工程，就帮人民省下了238亿。啊 ，mari kita juga berikan tepukan gemuruh kepada calon kita, Dr. Sriram.
我们也欢迎燃道补选的西盟候选人 Dr. Siram。 我也邀请这个前面的所有的嘉宾，请你们推去后面一下。Saya minta penonton-penonton di depan ini sila berada ke tepi sebab belakang tak nampak. Yeah. Okay, saya minta penonton yang berada di tepi sila berada ke tepi, terutama jentera-jentera sila berada ke jentera-jentera parti sila berada ke tepi untuk memberi laluan kepada penduduk dan penonton yang hadir pada malam ini. Saya tahu malam ini cuaca panas dan suasana pun panas. Minta kerjasama daripada semua. Yang penting kita perlu kekalkan momentum ini sampai ke hari undi. Pastikan Dr. Sriram pada Sabtu ini muncul sebagai wakil rakyat untuk Dun Rantau. Kemenangan dia adalah kemenangan rakyat kita bersama. Kemenangan dia adalah kemenangan Malaysia baru yang tolak politik kotor, politik rasuah, politik pekaraman. Ini Malaysia baru. Kita tak nak lagi dulu macam Najib punya pasal. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa saya terangkan sedikit lagi akan mengundur diri. Wakilai说我们短短的一年里面两个大型工程帮人民省下了238亿。 上个礼拜我们又重新 为国家123个工程重新谈判，国政的时候价钱全部很高。我们为人民在上个礼拜123个工程谈判完，又帮人民省下了8亿500万。这一些钱省下来，本来想拿来发展国家，现在只能够拿来救大崩哈济，拿来救朝圣基金。但是我们还会再想办法，这里省那里省。 十个洞，八个盖，怎样难盖，我们也要想办法，因为我们责任人民选我们出来，我们就有这个责任去挽救马来西亚。但是短短的一年时间不够，我们需要大家跟我们一起共赴时间，并肩作战。马来西亚要重生，我们需要更多的时间，一起来挽救马来西亚。整个制度过去 已经从前面上面烂到下面，It is rotten to the core。所以要救绝对没有这样容易。我们没有阿拉丁的神灯，我们也没有华佗的灵丹，但是我们有一颗勇往直前的决心，因为我们相信燃道的人民可以跟我们站在一起，一起努力打拼再造新的马来西亚。Dengan ini saya tahu di mana kita semua nak dengar Rafizi atau Sri Anwar Ibrahim, marilah kita bersama dengan semangat berat sama di pikul, ringan sama di jinjing, bersatu kita selamatkan Malaysia, mara ke depan rantau bersama harapan. Terima kasih, Nandrik Wanakam, terima kasih.